Bagi menjalankan PRU yang ke-13 ini, SPR akan menggunakan 8,789 pusat mengundi yang mengandungi 26,219 tempat mengundi ataupun saluran. Bagi maksud hari pengundian awal, sebanyak 544 pusat mengundi dengan 882 tempat mengundi akan dibuka. Manakala bagi pengundian biasa, sebanyak 8,245 pusat pengundi disediakan dengan 25,337 tempat mengundi akan dibuka. Daftar pemilih pilihan raya itu mengandungi 13,268,002 orang pemilih yang terdiri dari 12,992,661 pemilih biasa, 161,251 orang tentera dan pasangan, 111,136 orang polis dan pasangan polis gerakan am PGA serta 2,954 orang pengundi tidak hadir PTH luar negara. Sehubungan dengan itu, pada hari ini SPR yang terdiri daripada 7 anggota ahli panel iaitu saya sendiri selaku pengurusi, Timbalan Pengurusi Datuk Wira Haji Wan Ahmad bin Wan Omar dan 5 ahli-ahli lain iaitu Datuk Haji Ramji bin Ali, Datuk Dr. P. Manugaran, Datuk Christopher Wan Suki, Datuk Haji Mat Yusof bin Haji Mansor dan Tuan Haji Abdul Aziz bin Khalidin telah mengadakan mesyuarat khas dan mengumumkan tarikh-tarikh penting bagi PRU ke-13 adalah seperti berikut. Tarikh keluar REIT 11 April 2013 Khamis. Tarikh notis pilihan raya 12 April 2013 Jumaat. Tarikh penamaan calon 20 April 2013 Sabtu. Tarikh mengundi awal 30 April 2013 Selasa dan tarikh mengundi 5 Mei 2013 Ahad. Thank you.